Kementerian Pertahanan tidak teragak-agak mengambil tindakan tegas termasuk buang kerja ke atas pegawai TUDM yang terlibat dalam kes buli 5 pelatih pasukan itu jika terbukti bersalah. Jabatan Integriti Pematuhan Standard Bukit Aman telah menyediakan laporan lengkap berkaitan dakwaan 125 laporan salah laku anggota polis yang belum diambil tindakan seperti didedahkan SPRM sebelum ini. Bekas Ahli Parlimen Pokok Sena, Dato' Mahfuz Omar dilantik sebagai pengerusi Lembaga Pertubuhan Peladang LPP berkuat kuasa 15 Mei lalu. Laporan penuh di saluran 01 dan astroawani.com.